Nur bin Adam. Saya telah membuat laporan ini kerana saya beranggapan bahawa ia adalah satu kenyataan yang berniat cukup jahat, yang penuh tumpahan, fitnah dan cuba mengubah persepsi umum dan mengubah persepsi umum terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim yang merupakan salah satu calon dalam pilihan raya kecil Parlimen Port Dickson. Dan saya telah meminta pihak berkuasa untuk segera melakukan tindakan kerana saya telah difahamkan dan saya telah dimaklumkan bahawa beliau mungkin akan mengeluarkan lebih banyak kenyataan seperti ini yang tidak mempunyai asas, yang kemungkinan besarlah tidak benar seperti yang kita saksikan. Jadi saya akan meminta rakan-rakan dari negeri-negeri yang lain untuk membuat laporan yang serupa kerana bukan sahaja kenyataan tersebut telah dimuat naik dalam Facebook beliau, tetapi ia juga telah tular dalam WhatsApp. Dan saya beranggapan bahawa dalam suasana pilihan raya kecil yang ada sekarang ini, kita perlu pastikan maklumat yang sampai kepada pengundi dan orang awam adalah benar, tepat dan sahih. Mungkin ada nak ambil tindakan undang-undang? Kita nantikan dahulu kerana bagi saya sebenarnya mungkin pihak pertama yang perlu memikirkan untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap Lokman Nur Adam adalah Berita Media Corp Singapura. Saya tidak tahu sama ada beliau telah membalas apa-apa komunikasi dari pihak Berita Media Corp kerana setakat ini saya belum menerima apa-apa maklumat.